Đứng chân đã. Ui. Dạ, bắt rồi. Tại lúc tôi tạo ra cái. Vậy là ba. Ah, apa yang bunan? Apa yang bunan dah? Ah, keluar apa nama? Aduh, apa kasi tu ibu? Ah, apa kasi? Oh, ngoi nampak le. Kalau kau bunan le. Apa yang bunan dah? Ah, nak kau bunan dah? Di mana mengukulam? Kayak apa yang nenek sini ya saya? Sige na.